Bolehkah mandi bogel ketika mandi wajib untuk mudah rata air ke seluruh anggota badan? Haha, boleh tahan orang gurung. Gaya mandi telanjang. Ditanya boleh tak mandi bogel ketika mandi wajib pasal nak suruh ratakan air. Pokoknya haram, berdosa besar dan kena laknat kalau dia mandi tu dekat ambil uduk masjid. Pasal ramai orang tengok, orang kata guana tok bila jadi gitu. Ha nak. Main mandi telanjang itu orang kata panasan. Neh. Jadi hukum telanjang dia nak faham dulu tentang aurat. Kita jelaskan balik. Aurat-aurat ni ma yajibu satruhu, hukum. Mana anggota yang kita wajib tutup. Dari segi pada bahasanya al-aibu, makna kemaluan. Baik. Bila kata aurat, anggota yang kita wajib tutup daripada siapa? Hak tu kita nak belajar. Faham? Budak dia mengaji dah buka kita yang anah, buka kita raudhah, dia tulis situ dah. Ma yajibu satruhu. Faham dah? Nampak? Daripada siapa? Ha, ulama bahas pula. Iaitu yang pertama bukan daripada Allah. Kerana Allah sentiasa melihat. Dah bukan daripada malaikat. Kalau kerana malaikat kita tutup, macam mana kita nak mandi? Malaikat khiraman katibin ada sebelah kita. Dah. Macam mana nak jimok? Neh. Ha? Dah khiraman katibin ada, malaikat rahmat ada. Tidak wajib tutup daripada Allah. Tidak wajib tutup daripada malaikat. Tidak wajib tutup daripada hayawan. Kena faham tu. Hayawan tak wajib tutup. Kita telanjang masuklah kandang lembu tak apa. Jangan bagi dia tanduk sudah. Kayak gini kau tak lihat nak. Faham? Jeng yang kena. Jadi daripada hayawan tak wajib tutup. Faham? Boleh kira aku nak tutup daripada binatang. Natu masuklah jambang nak berok. Pukul 6 pagi orang dah bang dah tu. Bila masuk nak berok, buka kain nak duduk. Betul tak? Nampak tak punggung? Aurat nampak tak? Bila nampak aurat dia punggung nampak, cicak pun keluar. Dia tengok cicak, dia pun tutup semula. Pasal apa? Cicak tengok haram. Tak jadi berok. Cicak pun masuk balik. Dia tengok cicak masuk, dia buka balik punggung dia. Bila punggung dia keluar, cicak keluar balik. Duk main gitu, 7 suku. Ayah tok tua duk luar, hei. Dah sudah lagi ke? Aku nak mandi junub ni. Pagi Jumaat. Tok tua pun boleh tahan kira kau. Nah, ha, dah. Jadi kalau daripada hayawan kena tutup, macam mana nak berok, nak kecing? Acu nak kecing, ada katok cek dalam bilik air. Tutup mulazik. Apa? Haram, katok tengok. Ini kena faham. Daripada orang sahaja. Orang mana? Orang yang haram lihat. Orang yang tak haram lihat, tak wajib tutup. Siapa yang tak haram lihat aurat kita? Isteri kita. Kerana tiada aurat suami isteri. Betul tak? Ujung rambut sampai ujung kaki. Kahwin bukan saja jimak. Kahwin bukan saja peluk. Kahwin bukan saja sium. Bahkan nikmat melihat. Nabi kata, mu jalan di jalan raya, nampak perempuan cantik, fa'ak jabatka, menyebabkan kamu rasa heran dengan kecantikannya. Balik kepada isterimu. Sama saja, sama ada jimak, pegang, sentuh atau lihat. Nah, jadi isteri kita, kita boleh lihat. Itu nikmat juga. Walaupun kita tak jimak, tak ada masalah. Kerana tujuan aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu, dia antaranya sekarang aku halal melihatnya daripada hujung rambut ke hujung kaki. Neh? Waktu orang tua-tua umur 75 dah, laki dia 79 dah rok dah nak jimak dah, dah rok dah, tapi ada lagi nikmat melihat, boleh tengok. Neh? Ayah haji balik kat gi nak, kabar han tak dengar ustaz habak tadi.
Walaupun aku ni tarot ceton dah, tapi boleh tengok hang. Jadi Mak Haji buka kain. Abang Haji nak tengok. Halal. Tak haram sikit pun. Nak, ha. Seronok hidup berumah tangga. Nah. Jadi kata aurat ni tutup, wajib tutup daripada orang yang haram lihat. Bila kita masuk tepat dalam bilik air, ada isteri kita, kita mandi telanjang, haram tak? Tak haram lah. Nah, atau ada anak kita. Anak mana? Yang lam yazharu ala auratin nisa, kata Allah dalam Quran. Masih tidak faham tentang aurat, tak haram juga. Nah, ayah mandi telanjang. Anak dia mandi juga sebelah, duduk dalam besen, umur baru 2 tahun. Nah, main itik dalam air. Anak dia tengok ayah dia telanjang. Dia marah tak? Tak. Jangan anak cekat tang 3 duduk dalam besen. Tengok ayah telanjang, detik tung. Nak balik awal tu. Ah, jadi tak ada masalah nak mandi telanjang. Ada dua kaul yang sangat masyhur. Yang pertama harus, yang kedua makruh. Tu saja hukumnya. Tak, tapi syarat tak nilah telanjang dalam bilik air. Jangan buat macam Tok Bila tadi, kat ambil wudu saja. Oh tu jengkereng dah tu. Ah, berat nanang gitu. Ah. Bahkan bukan mandi, kita duduk saja panahnya bosan kipas. Tak jadi apa, panah juga. Ada. Buang baju panah juga. Kenapa? Maka kata ulama harus telanjang. Kerana ditabarruk, nak cari kesejukan badan. Sebutlah kitab-kitab fiqh harus. Dalam rumah nah, jangan luar pula. Duduk nyanda pagar ayah haji nyanda. Mana gitu. Neh. Napa? Kata mana ayah haji telanjang? Bahan daun ketung ke mana? Neh. Jadi seorang diri dalam rumah tak ada masalah. Kita panah, bukan saja nak mandi junub. Tutup kuci molek apa semua, tidur tengah rumah kakang itu telanjang, tak ada masalah. Karena panah, neh. Jangan dah ingat kuci pitu sudah. Nama mari TMB nak buang mata api tengok. Mana telanjang itu? Ha.